penerusan dan pemasaran dalam sistem masyarakat. Innovation is not only about R&D or high technology or difference. It is about turning a new idea into something profitable or something that creates new value. It only becomes innovation when it is taken to the marketplace. A great idea is not innovation. R&D is not innovation. But from a great idea to the marketplace, creating it, that is innovation. Berdasarkan kajian yang dibuat Nesta, sebuah yayasan inovasi di United Kingdom, UK, hanya 1 daripada 9 pelaburan perniagaan di Britain dilaksanakan dalam bentuk R&D. Dapatan sama juga diperoleh di Amerika Syarikat, Perancis, Jerman dan China. Kebanyakan perniagaan di Malaysia adalah di sektor perkhidmatan dan perniagaan Perdana Menteri, adalah satu kerugian andai penumpuan pelaburan hanya diberikan terhadap bidang R&D dan teknologi. Di 57,000 lapai dan bendera Malaysia dicibar di sepanjang Sungai Melaka